A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumil ma'ad. Allahumma ya Fattah, Allahumma ya Alim, Allahumma ya Khabir, Allahumma ya Mubdi, Allahumma ya Mu'id. Allahumma aftah alaina futuhal arifin وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita tafsir harfiah, yang mana kita fokus menghabiskan surah Al-Anfal yang nampaknya sudah sampai di penghujungnya. InsyaAllah dalam beberapa kali pertemuan lagi kita akan dapat menyempurnakan surah Al-Anfal ni, insyaAllah. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang kasih sekalian, insyaAllah hari ini kita akan membincangkan daripada ayat 65 sampailah ayat 68 daripada surah Al-Anfal. Mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-tuan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا من الذين كفروا
كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم صدق الله العظيم. Baik. Mari kita terjemahkan ayat-ayat kita ini secara harfiah terlebih dahulu, dan sila tuan-puan tulis terjemahannya di bawah ayat-ayat tersebut. Ya ayyuha, wahai. Ya ayyuha, wahai. An-nabiyyu, nabi. Kalau disebut dalam Al-Quran ya ayyuhan nabi, maknanya Nabi Muhammad SAW, yang mana ada alif lam. Alif lam maknanya definite, tertentu Nabi dia tu, ya. Yang dimaksudkan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harrid makna asalnya lah bahasa kita motivasi, doronglah, ya. Doronglah. Wahai Nabi, doronglah al-mu'minina, orang-orang beriman, alal qital, untuk berperang. Untuk apa? Untuk berperang. Wahai Nabi, doronglah orang-orang beriman untuk berperang. In yakum, in mana in? Jika. Yakun ada.
jika ada minkum di antara kamu, jika ada di antara kamu ishruna, berapa ishrun ni? 20. Ya. Jadi jika ada di antara kamu 20 sabiruna, orang-orang yang sabar. Sabiruna, orang-orang yang sabar. Yaghlibu, niscaya mereka mengalahkan. Yaghlibu, niscaya mereka mengalahkan. Mi'atain, 200 orang. Mi'atain di sini 200 orang. Tulang balik, in yakun, jika ada minkum di antara kamu ishruna, 20 orang, sabiruna, yang sabar atau penyabar, yaghlibu, niscaya mereka mengalahkan mi'atain, 200 orang. Wa in yakum, diulang balik, wa in yakum, dan jika ada, minkum, di kalangan kamu, ya, dan jika ada di kalangan kamu mi'atun berapa? Mi'atun 100, mi'atun 100. Jika ada di antara kamu mi'atun 100 orang, yaghlibu, niscaya mereka mengalahkan, alfan. Mana alfan? 1000. Ya. Niscaya mereka mengalahkan 1000 minalladzina, daripada orang-orang yang, ya. Minalladzina apa makna? Daripada orang-orang yang kafaru, kafir. Daripada orang-orang yang mereka kafir, ya. Bi annahum, bi di sini maknanya adalah kerana, sebab mereka, bi annahum, sebab mereka, qaumun, kaum, la, tidak, yafqahun, memahami ataupun mengerti, ya. Yafqahun, memahami ataupun mengerti. Baik, kita terjemahkan secara harfiah dulu ayat yang lain juga. Al-ana, mana? Sekarang. Al-ana, sekarang. Khaffafallah, terjemahkan Allah dulu. Allah telah meringankan. Khaffafa mana tu? Meringankan. Sekarang Allah telah meringankan angkum, daripada kamu. Sekarang Allah telah meringankan daripada kamu. Sebab apa min tu Haji? Ini an, jadi kita kena tengok konteks satu lagi, huruf berbeza. Kadang-kadang sebagian maknanya sama, tapi konteks dia berbeza, maka kita terjemahkan ikut pada konteks lagi, Jadi sekarang Allah telah meringankan daripada kamu, wa alima, dan dia mengetahui, wa alima, dan dia mengetahui, anna, bahwasanya fikum, pada kamu, ya, pada kamu, dha'fan, ada kelemahan. Dha'fan itu ada kelemahan, dhaif, ya kan? Bahawa pada kamu ada kelemahan. Fa in yakun, maka in tadi apa? Jika. Maka jika
yakun, ada. Maka jika ada, ni minkum, diulang balik minkum, di kalangan kamu, ya. Maka jika ada di kalangan kamu alfun sekarang. Mana alfun? 1000. Ya. Mi'atun dulu, minta maaf, saya lagi ke bawah, fa ayyakun, maka jika ada di kalangan kamu mi'atun, 100, ya. 100 sabiratun, yang sabar. Jika ada di kalangan kamu 100 orang yang sabar, yaghlibu, niscaya mereka mengalahkan mi'atain, 200 orang. Niscaya mereka mengalahkan 200 orang. Okay. Wa in yakum minkum, dan jika ada di kalangan kamu, wa in yakum minkum, jika ada di kalangan kamu, ini alfun, 1000, ya. 1000 orang. Okey. Dan jika ada di kalangan kamu alfun, 1000 orang, yaghlibu, niscaya mereka mengalahkan, alfain, 2000 orang. Alfain berapa? 2000 orang, biiznillah, dengan izin Allah. Dan jika ada di kalangan kamu 1000 orang, niscaya mereka mengalahkan 2000 orang dengan izin Allah. Wallahu, dan Allah ma'as sabirin, bersama orang-orang yang bersabar. Dan Allah bersama orang-orang yang bersabar. Kita sambung. Okey, dalam bahasa Arab tuan-puan, apabila tuan-puan jumpa ma, ya, lepas tu tambah li, makana li, maka di sini mana tidak ada sama sekali hak, tidak ada hak sama sekali, atau tidak patut sama sekali, dia kena tambah sama sekali tu. Makana, dan tidak patut di sini tuan-puan, dan tidak patut sama sekali, li nabiyin, bagi nabi, bagi seorang nabi. Nabi di sini tuan-puan nampak dibuat nakirah, dia tak sebutkan secara makrifah, maka dia secara umum, general, dan tidak patut bagi seorang nabi ayyakuna, bahawa ada lahu, baginya, asra, tawanan. Tidak patut bagi seorang nabi mempunyai tawanan. Di sini kalau boleh terjemahkan, tidak patut bagi seorang nabi mempunyai tawanan. An yakuna lahu asra tu boleh terjemahkan saja mempunyai tawanan, hatta, sehingga, hatta, sehingga, yuskhina, dia melumpuhkan, mengalahkan musuh, atau melumpuhkan musuh. Melumpuhkan lagi berat, mengalahkan lebih ringan, melumpuhkan musuh. Fil ardi, di muka bumi, sehinggalah dia melumpuhkan musuh di muka bumi. Turiduna, kamu, turiduna, kamu mahukan, turiduna, kamu mahukan, arada, habuan,
Kamu mahukan habuan ad-dunya, dunia. Kamu mahukan habuan dunia. Wallahu, sedangkan, wa ni tuan-puan terjemahkan adalah sedangkan sedangkan Allah yuridul akhirah, mahukan akhirat. Kamu mahukan habuan dunia, sedangkan Allah mahukan akhirat. Wallahu, dan Allah azizun, maha perkasa. Azizun, maha perkasa. Hakimun, lagi maha bijaksana. Dan Allah maha perkasa lagi maha bijaksana. Laula, terjemahan kita adalah kalau bukan kerana. Laula ni terjemahkan apa tu? Kalaulah bukan kerana. Kalaulah bukan kerana, ya. Allah tu penting tu, ya kan? Okey. Kalaulah bukan kerana kitabun, di sini adalah ketetapan. Kitab di sini maksudnya ketetapan minallah, daripada Allah. Kalaulah bukan kerana ketetapan daripada Allah, sabaqa, mendahului. Sabaqa, mendahului. Lamassakum, sungguh menimpa kamu. Sungguh menimpa kamu. Fima akhaztum, disebabkan apa yang kamu ambil. Fima akhaztum, disebabkan apa yang kamu ambil. Akhaztum, ambil. Sungguh menimpa kamu disebabkan apa yang kamu ambil. Azabun, apa yang menimpa tersebut? Azabun, siksaan. Azimun, yang amat besar. Azimun apa tu? Yang amat besar. Okey. Jadi kalau bukanlah kerana ketetapan Allah yang mendahului, sungguh menimpa kamu disebabkan apa yang kamu ambil tu apa? Siksaan yang amat besar. Okey. Baik, tuan-puan dan sekalian, kita habis terjemahkan secara harfiah. Sekarang saya nak minta tuan-puan, sila tuan-puan terjemah bersama-sama ayat yang saya baca ini nanti. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, harridil mu'minina 'alal qital. Iyyakum minkum ishruna sabiruna yaghlibu mi'atain wa iyyakum mi'atun yaghlibu alfan minal ladzina kafaru bi'annahum qaumun la yafqahun, tidak mengerti, tidak memahami. Al-ana khaffafallahu ankum wa alima anna fikum dha'fa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain wa in yakum minkum alfun
yaghlibu alfaini biiznillah wallahu ma'as sabirin. Ma kana li nabiyyin ay yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna 'aradad dunya wallahu yuridul akhirah wallahu azizun hakim. Laula kitabun minallah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Amat besar. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Baik. Saudara fillah yang kasih sekalian, pada ayat yang kita bincangkan pada pertemuan lepas, Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi dan kaum muslimin untuk sentiasa bersiap sedia dengan pelbagai kemungkinan yang berlaku, termasuk di antaranya lah serangan-serangan daripada musuh. Membina kekuatan merupakan satu keperluan asasi bagi satu negara ataupun satu bangsa, satu komuniti. Maka dalam ayat yang ke-60 Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi untuk wa'iddu mastata'tum min quwwah. Kekuatan apapun kamu perlu bersedia menghadapinya. Dan kita tahu pada saat ayat ini turun, perang antara Nabi Muhammad SAW melawan kafir Quraisy baru saja menyala, baru saja bermula. Apa sebab? Ayat dalam surah Al-Anfal ni dilatar belakangi oleh perang Badar. Perang Badar adalah perang pertama yang berlaku di kalangan Rasulullah SAW dengan orang kafir Quraisy. Agak-agak tuan-puan dan saya, dengan kekalahan pertama tu orang kafir Quraisy akan duduk diam ke? Takkan mungkin. Pastilah mereka akan mencari jalan untuk membalas dendam kembali. Jadi disuruhlah Nabi dan sahabat-sahabat untuk bersedia melakukan latihan yang diperlukan, sama ada latihan peperangan, latihan berkuda, latihan berenang, semua kan disuruh Nabi dan sahabat-sahabat untuk melakukan tersebut. Namun Allah memberi kaedah kepada Nabi SAW, jika mereka cenderung kepada perdamaian, mereka ingin berdamai, apa nak buat? Kau kena ambil perdamaian tersebut. Ini prinsip asas. Sebab dalam Islam perang bukanlah keutamaan. Keutamaan adalah perdamaian. Kedamaian, yang keamanan, ketentraman yang ada di kalangan umat Islam itu adalah yang pertama dan utama. Maka pada ayat yang ke-61 Allah menyebutkan wa in janahu lisalmi fajnah laha. Jika mereka cenderung kepada perdamaian, kamu kena ikut kepada perdamaian tersebut, menerima perdamaian tersebut. Tapi jangan lupa untuk memperkukuhkan tawakal kamu, pergantungan kamu kepada Allah Subhanahu wa tawakkal 'ala Allah, dan bertawakallah, bergantunglah selalu kepada Allah Subhanahu wa taala. Innahu huwas samiul alim. Dia itu Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Puan kasih sekalian, kemungkinan besar lawan nak ajak berdamai, adakah betul-betul ikhlas nak berdamai tuan-puan? Terutama orang kafir, tidak. Kemungkinan besar itu hanyalah taktik
ataupun trik mereka dalam peperangan. Maka Rasulullah SAW diingatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun kamu tahu orang kafir itu bakal lakukan satu penipuan, satu trik untuk menjatuhkan kamu kemudian, tapi tetap juga pilih perdamaian. Ini nak menunjukkan, tuan-puan dan kasih sekalian, Islam itu cinta damai, tak suka perang. Namun dalam buku fiqh, tuan-puan, ada perbincangan lebih detail tahu. Kalau memang pemimpin yang ada pada waktu itu melihat bahawa terang-terang musuh itu menginginkan penipuan, berhasrat untuk menipu, maka pemimpin boleh saja pada waktu itu menolak perdamaian. Dia ikut pada situasi, dia kata. Kalau kita lihat ayat secara umum di sini, tuan-puan nampak adalah macam memang kita kena pilih perdamaian, kan? Apapun yang terjadi kita kena pilih perdamaian. Tapi dalam tafsir saya baca dan juga dalam kitab fiqh dikatakan bahwasanya masalah perang ini adalah masalah yang bersifat ijtihadi. Ijtihadi ini macam mana? Ikut kepada ijtihad, pandangan, ataupun kajian, penelitian daripada pemimpin tersebut. Apabila memang sesuai untuk berdamai, dia boleh berdamai. Kalau tak sesuai, memang nampak betul terang-terangan musuh tersebut hanya untuk menipu saja, maka engkau boleh menolaknya. Dalam perperangan dalam Islam, tuan-puan, ada peristiwa-peristiwa seperti itu juga. Tapi pada asasnya, pada prinsipnya dalam Islam, perdamaian adalah keutamaan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kita melalui ayat yang lepas tersebut supaya memilih perdamaian. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, dan sangat penting juga, walaupun apa berlaku, hubungan dengan Allah. Hubungan dengan Allah. Maka ayat yang lepas tersebut Allah kata, fa inna hasbakallah. Tetap jaga hubungan dengan Allah, jadikan Allah satu-satunya tempat kamu bergantung. Cukuplah Allah bagi kamu. Dialah yang akan menentukan kemenangan bagi kamu. Dia akan menurunkan pertolongan kepada kamu. Dan satu lagi yang boleh kamu harap, siapa dia? Wal mu'minin. Orang-orang yang beriman. Yang iman mereka itu kamu nampak sangat kuat, maka kamu bolehlah berharap kepada mereka. Dan biasanya orang mukmin ini hati mereka senang untuk disatukan. Kalau orang beriman yang betul, tuan-puan, dia sangat mudah untuk disatukan. Diajak untuk bekerjasama. Sebab iman ini mengumpulkan mereka. Maka Allah sebut, tuan-puan, wa allafa baina qulubihim. Biasanya orang beriman, Allah satukan hati mereka. Namun tuan-puan dikasihi sekalian, kesatuan hati satu anugerah besar daripada Allah yang mahal. Kita dah bincang sebelum ini. Dapat kita bersatu hati, dapat bekerjasama tanpa tanpa menyebabkan perpecahan, pertikaian dan pertelingkahan di antara kita, boleh bertolak ansur. Jelas kita akan pasti berbeza. Tetapi tuan-puan, setiap perbezaan itu dapat kita eliminate, atau kita padamkan, kita kurangkan kesannya terhadap persatuan kita. Itu satu nikmat yang besar. Nilai dia macam mana, tuan-puan? Nilai dia macam mana? Nilainya sama dengan apa yang ada di bumi ni semua, di dunia ni. Lau anfaqtum ma fil ardi jami'an, kata Allah. Kalaulah semua yang ada di muka bumi ini kamu infakkan, kamu belanjakan untuk menyatukan hati manusia, kalau Allah kata tak boleh bersatu, tak akan bersatu. Maka nikmat penyatuan hati satu nikmat yang besar. Dan biasanya nikmat ini mudah diberikan oleh Allah kepada orang-orang beriman. Orang yang tidak beriman, hati mereka senang untuk dicuit syaitan, untuk dicucuk jarum syaitan. Sehingga apa? Mudah untuk bergaduh, mudah untuk berkelahi, mudah untuk berpecah belah, dan kemudian berpisah daripada jamaah.
Tuan-puan dan kasih sekalian, hidup berjamaah bukan hidup yang senang, hidup yang susah. Jangankan berjamaah dengan orang lain, jamaah anak beranak, adik beradik pun bukan main dahsyat ujiannya. Tapi kata Allah Subhanahu wa taala, tetaplah kamu jaga hubungan kamu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kepada ayat 64 Allah kata, ya ayuhan nabiyyu hasbukallahu wa manittaba'aka minal mu'minin. Cukuplah Allah bagi kamu dan orang-orang beriman yang mengikuti kamu. Jadi ini tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, solidnya perintah Allah kepada Rasulullah SAW agar bergantung hanya kepada Allah dan orang-orang beriman. Dan ini mengisyaratkan tuan-puan, selepas perang Badar ini akan muncul golongan munafik. Selepas perang Badar ni, maka muncul golongan munafik yang iman mereka itu iman hiasan je, aksesoris je. Sebelum perang Badar tuan-puan, kekuatan ataupun kemunculan orang munafik ini tak nyata lagi, tak terang lagi. Sebab apa? Tak nampak lagi kemaslahatan. Biasanya orang munafik ni tuan-puan, apabila ada maslahat dia kan, ada kepentingan, barulah dia mulai menunjukkan. Dia munafik ini biasanya atas asas kepentingan biasanya. Ketika dia nampak Islam kuat tuan-puan, dia mendekat-dekat dengan Islam, tapi dalam hati dia sebenarnya apa? Dia kafir. Inilah yang berlaku. Peperangan pertama yang dimenangi oleh orang Islam adalah perang Badar. Jadi masa tu tuan-puan mulai nampak kekuatan Islam. Musuh yang kafir mulai takut, dan juga orang-orang yang tadi di Madinah, yang mereka ini tak setuju dengan kehadiran dan kedatangan Nabi SAW, mulai nampak kesannya. Sebagaimana saya kongsi pada tuan-puan, cuba tuan-puan bayangkan, tuan-puan orang Kuala Lumpur yang memerintah tuan-puan orang Medan. Saya datang berhijrah kat sini tuan-puan, dia jadi kepala kat sini tuan-puan. Baik, tak apa, tanda ada iman tu. Tapi kalau orang tak ada beriman tuan-puan, ni kenapa ni orang asing datang sini ni kan, dia mesti akan ada rasa tak puas hati tu. Cuba bayangkan tuan-puan dan kasih sekalian, orang Madinah dipimpin oleh orang Mekah. Majoriti tuan-puan dan kasih sekalian, level atas tu orang-orang Mekah, Muhajirin. Tuan-puan agak-agak puas hati ke tak? Masa tu diuji betul hati orang-orang Ansar. Tapi Allah puji orang Ansar yang majoriti yang beriman ni tuan-puan, yang mana mereka dengan sukarela memberikan jawatan-jawatan penting itu. Bukan hanya setakat itu tuan-puan, memberikan harta benda mereka kepada orang-orang Muhajirin. Ini memang menyebabkan mereka ini tinggi di sisi Allah, dinamakan oleh Allah Ansar. Betul-betul berniat nak menolong, membantu. Jadi oleh itu tuan-puan dan orang munafik ini asalnya tuan-puan sebab politik kuasa. Ini pada asas dia, yang mana kuasa semestinya kami pegang. Kenapa orang Mekah yang datang baru berapa lama baru dia datang tuan-puan? Nabi SAW hijrah, kalau perang Badar tuan-puan baru tahun kedua hijrah. 1 tahun setengah baru ada di Madinah, terus dia jadi pemimpin. Agak-agak boleh duduk selesa ke? Susah tuan-puan. Maka masa ni tuan-puan, Allah Subhanahu wa taala ingatkan Nabi, fokus Muhammad kepada Allah dan kepada orang-orang beriman betul-betul. Sebab memang akan ada musuh-musuh nanti yang cuba memperandakan barisan kamu. Maka pegang itu. Dan tuan-puan kasih sekalian, Allah berfirman pada Rasulullah SAW, ya ayuhan nabi harrid. Harrid ini tuan-puan perkataan mana dorongan ataupun motivasi. Tapi kata ulama tafsir tuan-puan, di belakangnya biasanya orang itu mahu
terjerumus kepada kebinasaan. Orang yang dah nak binasa, lalu kita suruh dia bangkit. Ya. Orang dah nak jatuh dalam lubang, lalu tuan-puan kata lah, lompat cepat. Ini maknanya tuan-puan, kalau kita tak ingatkan dia, dia akan binasa. Dia akan jatuh. So tuan-puan dikasih sekalian, perkataan harid ini kata ulama tafsir adalah bahwasanya mengingatkan orang untuk berusaha ketika dia hampir binasa. Dalam arti kata di sini tuan-puan kasih sekalian, kedudukan orang beriman yang kalau mereka tak bangkit untuk berperang, mereka akan habis kena cantas. Mereka akan dibinasakan oleh orang-orang kafir. Maka disuruh Nabi Muhammad SAW, harridil mu'minina, dorong, motivasi orang-orang beriman yang tadi kamu boleh harapkan. Ingat tadi dia jadi harapan pada Nabi Muhammad SAW. Galakkan mereka, dorong mereka, motivasi mereka berperang. Sebab apa? Lepas ni Muhammad akan bertali-tali, bersambung-sambung perang lepas ni. Kamu dah mula sekali, agak-agak akan berhenti ke perang lepas tu? Tak ada dah. Engkau semacam cucuk tebuan ni kan. Engkau siap-siap lah. Dia akan kejar engkau. Dan bayangkan tuan-puan, kekuatan Nabi dan sahabat, tuan-puan, berapa orang je pada waktu itu yang betul-betul beriman tuan-puan. Itu yang ikut dalam perang Badar itulah, dalam 300 lebih. Mungkin ditambah yang ada tinggal di Mekah, di Madinah tuan-puan, mungkin adalah dalam 500 lebih. Dalam 500 lebih orang-orang yang betul-betul beriman tuan-puan. Yang lain ni macam mana? Sama ada munafik tuan-puan, sama ada kafir. Bayangkan tuan-puan, dengan kekuatan 500 orang sekelilingnya yang beratusan ribu banyaknya, berbeza dengan dia. Adakah akan boleh duduk tenang tuan-puan? Duduk senang? Takkan. Maka apapun, wahai Muhammad, motivasi mereka. Kamu bakal berhadapan dengan peperangan demi peperang. Maka digunakan harid. Kalau tuan-puan tengok terjemahan saja, dia maknakan apa tu? Kobarkan semangat, kan? Kobarkan semangat orang-orang beriman untuk berperang. Dan ingat tuan-puan, peperangan yang dimaksudkan adalah di sini adalah peperangan untuk mempertahankan diri yang kemungkinan nanti orang akan datang menyerang. Orang akan datang melakukan sesuatu yang memudaratkan kamu semua. Harridil mu'minina 'alal qital. Pada masa itu, pada masa betul-betul masa perang Badar tersebut, tuan-puan dikasihi sekalian, kekuatan orang beriman pada waktu itu memang kuat, memang dahsyat. Yang mana satu orang mereka boleh mengalahkan 20. Sebab apa di sini tuan-puan? In yakum minkum ishruna sabiruna yaghlibu mi'atain. Apa tu? Kalau kamu ada 20 orang, boleh mengalahkan berapa? 200 orang. Maknanya rasio dia berapa tuan-puan? Satu lawan 20 kan? 1 lawan 20. Apa maknanya? 10 kan? 1 lawan 10, kan? 1 lawan 10. Maknanya tuan-puan, kalau orang beriman jumpa dengan 10 orang kafir, masa tu tuan-puan, dia tak boleh melarikan diri. Dia kena hadapi. Seorang lawan 10. Itu masa tu. Seorang lawan 20, kalau jumpa lawan 10 tadi tu, kalau jumpa dia tak boleh lari. Dia kena hadapi, kena lawan. Kalau dia lari, maka dia bermakna lari dari medan perang. Medan perang, lari dari medan perang, apa hukumnya tuan-tuan? Dosa besar. Ini dahsyatnya pada waktu itu. Tapi Allah puji, memang begitulah kekuatan iman sahabat-sahabat pada waktu itu. Yang mana mereka boleh menghadapi 1 lawan
10. Dan memang betul pun tuan-puan dan kasih sekalian, daripada sebelum perang Badar tersebut, Rasulullah dah mulai hantar, ini tahu, hantar nama dia Siriyah. Siriyah inilah iaitu utusan-utusan perang yang kecil, ini dia. Kecil apa dia tu? Pasukan dia. Ya, majoriti mereka di bawah 100 orang masa tu, di bawah 100 orang. Kadang-kadang dihantar 20 orang, kadang-kadang dihantar 30 orang, 40 orang. Tapi masa tu hanya untuk apa? Untuk menakut-nakutkan, hierarki dan juga menakut-nakutkan. Jadi acah-acah, dia kata adalah orang-orang Quraisy ketika itu mereka suka untuk berniaga ke negeri Syam, ni kan. Maka dalam perjalanan tersebut biasa mereka bawa pasukan juga, tahu, orang-orang yang ramai. Biasanya mereka takkan jalan seorang-seorang, ni kan. Mereka akan berjalan ramai, dalam ratusan orang juga rombongan mereka itu. Ke Nabi pada waktu itu tuan-tuan, hantar dalam 20 orang, 30 orang. Yang mana targetnya biasanya tuan-tuan, iaitu takutkan orang tersebut sehingga dia tinggalkan barang-barang dia ambil. Kenapa dilakukan itu dulu tuan-tuan? Sebab barang-barang yang digunakan oleh orang kafir Quraisy untuk berniaga itu adalah harta benda sahabat Nabi yang ditinggalkan. Mereka berhijrah ke Madinah sehelai sepinggang, tak ada apa-apa. Dan mereka itu orang-orang kaya dulu, di antara mereka orang-orang berada dulu. Jadi orang Quraisy kita itu ambil, terutama yang dipimpin oleh Abu Sufyan, lalu dijadikan modal untuk mereka berniaga. Ya, mereka kaya dengan harta-harta sahabat Muhajirin pada waktu itu. Jadi mereka nak ambil balik dengan cara seperti itu. So tuan-puan dikasihi sekalian, kekuatan mereka pada waktu itu sangat kuat. Dan tuan-puan, ayat ini meletakkan kepada kita iaitu sifat ishruna sabiruna. Itu apa tu? Sabirun tu apa tu? Itu sifat, ya kan? Sifat kepada ishruna tu 20 orang. Sifat yang 20 orang ni apa dia tu? Sabiruna, sabar. Sabar di sini tuan-puan berkaitan dengan ayat sebelumnya, iaitu mempunyai tawakal yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Mempunyai kebergantungan yang hebat kepada Allah, yang mana tawakalnya hebat. Dan hasbi Allah dia tu, itu cukuplah Allah bagi aku tersebut sangat besar dalam diri mereka. Maka mereka ini yang namakan penyabar tuan-puan. Orang seperti inilah nanti yang boleh tahan dalam menghadapi dugaan-dugaan, ya, cabaran-cabaran dalam kehidupan ini. Jadi ishruna sabiruna, 20 orang yang penyabar ini, yaghlibu mi'atain, dia boleh mengalahkan 200 orang, ya, mengalahkan 200 orang. Jadi sifat mereka ini yang perlu kita garis bawah, tuan-puan, sabiruna. Sifat mereka itu apa? Sabiruna, tuan-puan. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, jika mereka ada dalam 100 orang, ya, 100, kalau tadi satu ratio dia 10, tuan-puan, dia akan kalahkan berapa? Tentu akan mengalahkan 1000 orang. Kalau kamu ada 100 orang, kamu boleh mengalahkan 1000 orang. Ya, dengan syarat tadi apa? Sabiruna, orang-orang yang sabar, orang yang imannya kuat, ya, ketahanannya dalam menghadapi juga. Kesimpulan orang sabar apa, tuan-puan? Orang yang tahan dalam menghadapi dugaan-dugaan, ujian-ujian. Ya, selagi dia tak tahan menghadapi ujian, janganlah cakap sabar. Ya, apa nak cakap tu? CP, bukan sabar, CP tu. Ya, orang sabar mesti. So makin kuat kesabaran seorang, apa itu? Maknanya setiap apapun ujian dalam hidup, dia boleh tepis, dia boleh lalui dengan hati yang redha, maka itulah orang penyabar. Dia mesti yakin. Dia kunci dia tu keyakinan pada Allah tadi tu. Buat apa aku nak risau? Allah ada, dia kata. Allah boleh tolong aku, dia kata.
Dan kenapa aku nak risau sangat? Semua ini datang dari Allah. Allah nak uji aku. Jadi dia keyakinan seperti itu dia bawakan dalam hidup dia, tuan-puan. Dan ini membantu dia boleh bertahan dalam kehidupannya. Bukan hanya, tuan-puan, dalam masalah ujian kehidupan hari ini, dengan musuh-musuh pun dia boleh tahan. Dengan lawan-lawan pun boleh dihadapi. Jadi isyruna sabiruna. Dan tuan-puan, kalau tuan-puan nampak lawannya orang kafir, kenapa dia boleh mengalahkan, tuan-puan? Orang kafir, sifat orang kafir itu dikatakan la yafqahun. Bi annahum la yafqahun. Bi tersebut, tuan-puan, bi sababiyah nama dia. Ba apa nama itu? Ba sababiyah. Kenapa? Kenapa mereka boleh dikalahkan? Sebabkan orang kafir tersebut la yafqahun. Bi annahum la yafqahun. Bi itu apa nama itu? Bi sababiyah nama dia. Ini maknanya musuh apabila tak ada ilmu, tak ada kefahaman, tak ada pengertian tentang apa yang dibawa dan apa yang dilakukan, itu sangat mudah untuk dikalahkan. Namun ingat, sebaliknya orang Islam sendiri kalau tak reti apa dia buat, sama juga. Maknanya, tuan-puan, orang yang sabar dia orang yang tahu apa dia buat, apa yang dia lakukan. Ujian yang sedang dia hadapi tersebut, dia tahu ini dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia ingat tu, dia faham betul prinsip tersebut. Inilah orang yang boleh sabar, tuan-puan. Dan siapa yang tak ada prinsip ini, tak ada pengetahuan dengan apa yang dia hadapi, maka inilah yang akan kalah. Tak kira siapa pun, orang Islam pun, tapi dia tak ada kefahaman tentang apa yang dia buat, tentang ujian yang dia hadapi, maka dia habis, akan dikalahkan. Maka disebut di sini bi annahum qaumul la yafqahun. Maknanya kalau boleh kita, tuan-puan, buat satu ini dia, orang beriman sebab sabar, kan? Orang kafir sebab apa tadi tu? Sebab tak tahu. Dalam arti kata juga, orang sabar dia tahu apa yang dia buat. Orang tak sabar adalah orang yang tak tahu apa dia buat. Jadi sangat penting kita mengetahui apa yang kita buat, apa yang kita lakukan. Perkara-perkara yang datang kepada kita, kita mesti tahu. Kita sebenarnya orang Islam dah diajar dah semua inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kan? Nah, kita dibagi satu kefahaman bahawa semua dari Allah Subhanahu Wa Taala dan dia akan kembali kepada Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan kita semua akan balik kepada Allah. Wa ilaihi turja'ul umur, segala urusan pun perlu kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin bulat keyakinan kita tentang perkara ni, tuan-puan, semakin kita boleh bersabar dalam menghadapi kehidupan. Tapi lupa kita dengan hakikat ni, atau hilang kefahaman ini daripada kita, tuan-puan, maka turunlah kesabaran kita, hilanglah ketabahan kita, dan kita akan mudah kalah dalam menghadapi pencaroba kehidupan ini. Ini dia. So, tuan-puan kasih sekalian, apa yang berlaku, tuan-puan? Yang berlaku memang satu proses penurunan. Ataupun ikut program saya online, membaca, bicara buku, bicara santai, tuan-puan dapat tengok dalam buku zikir akhir zaman tersebut, Nabi SAW mengingatkan memang kehidupan manusia dan keyakinan manusia terhadap agama dan Allah ini akan terus mengalami kemerosotan. Makin lama makin kurang, ini secara majoriti lah. Mungkin secara individu ada yang mengalami peningkatan, tetapi secara keseluruhannya kebanyakan manusia makin lama makin berkurang. Adalah individu-individu tertentu yang Allah sayangi, Allah kasih, tuan-puan, justru orang berkurang keyakinan, dia makin bertambah, ada, itu kita tak nafikan. So kata Allah Subhanahu Wa Taala, al-ana khaffafallahu ankum. Sekarang, sekarang dia bila ni, tuan-puan kasih sekalian, menurut ulama adalah ini selepas perang Badar. Kalau tadi sebelum perang Badar,
Maka al-ana ini apa dia tu? Selepas perang Badar. Selepas perang Badar apa yang berlaku pada mereka? Apa ingat lagi? Gaduh pasal harta rampasan. Ini maknanya dunia dah masuk dalam hati. Tadi sebelum perang Badar tuan-puan, mereka kan tak ada apa-apa duk fikir dunia. Orang duk fikir macam mana boleh survive je. Dah lepas perang Badar, dah nampak harta rampasan, nampak kan mulai masuk dalam hati. Mula dah tuan-puan, kalau berperang mesti aku menang nanti dapat harta rampasan. Dia dah mula tuan-puan ada target duniawi dia tu. Sedikit sebanyak dah mulai masuk. Ya. Mungkin ni harta tu dia punya. Harta tu dia Sebab tu dia pegang. Ya. Dia nak balikkan. Nanti kata mulai dah, kalau tadi mungkin adalah betul-betul ikhlas kerana Allah, ya kan? Sekarang ni ketika dah dapat apa, dia mulai nanti aku nanti nak ambil harta aku balik dia, dan dia nilai-nilai duniawi tadi itulah. Dia tak pure lagi dah. Tak ikhlas dia tu mulai bercampur, berkurang, menurun tuan-puan. Jadi ketika sebelum perang Badar tuan-puan, memang ikhlas nak tolong Nabi, nak ikhlas bersama dengan Nabi, kan? Macam mana kita boleh survive dulu. Itu yang ada. Ini macam orang buka bisnes, kan? Sebelum ada untung tuan-puan, cantik je, kan? Sepakat elok je, kan? Dah mulai ada untung, nampak ada belah.